ni aku nak melepas resume tu. Nama si penuh, IC si lengkap, detail pun si ada. Si lepas. Ah, buka kaca. Buka si kaca, subuh. Tuh, oh, kaca. Ay. Apa tu? Di berapa? Aku ni nak bungkusik ambil untuk kerja. Welcome to our company. Please follow this grand hallway to your personal office. Aduh, aduhan.